Tarian ini biasanya ditari bagi menghormati atau menghargai jasa baik yang dicurahkan oleh suatu kelompok. Sama-sama kita saksikan. Demikian tadi persembahan tarian Mengiluk yang telah dipersembahkan oleh ahli-ahli kebudayaan SMK Keningau di bawah bimbingan Puan Rose Bernard, Cik Hajawati Dato' Ambas, Cik Sylvia Joni, Puan Rafidha Daupin dan NC Aubrey Egoy. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih. Baik, langsung. Seterusnya, Majlis mempersilakan Tuan Haji Ahmad bin Haji Saribin, Pengetua.